الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلو عباده أيهم أحسن عملا، الذي جعل لمن عاش منهم أجلا ولمن مات بعثا ونشورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي القيوم الذي لا يموت وجميع خلقه يموتون، كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فاتقوا الله يا عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadirin Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita senantiasa bertakwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mengangkatkan darajat ketakwaan kita, lebih lagi kita sama-sama senantiasa mensyukuri Allah taala dengan memperbanyakkan kesyukuran kita melalui tasbih, melalui tahmid, melalui zikir dan membasahi lidah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang banyak mengingati Allah taala adalah di antara orang-orang yang Allah taala sangat mengasihinya. Hadirin yang dirahmati Allah, para Jumat, perhimpunan Jumat yang dibarakati Allah taala, masa yang kita hidup di alam dunia ini adalah di antara masa yang paling pendek sekali. Hanya beberapa hari sahaja kalau kita bilang. Perjalanan kita seolah-olah kita mengguna masa untuk menziarahi alam dunia ini yang begitu cepat. Seolah-olah seperti mana golongan-golongan orang-orang yang musafir yang keluarnya daripada rumah tangga mereka menuju kepada tempat musafirnya. Mereka meninggalkan kesenangan, meninggalkan segala-gala daripada anak isteri, harta benda untuk menuju kepada tempat musafirnya. Di saat yang mereka melalui ataupun melangkahi kaki keluar daripada rumah untuk menujukan ke tempat-tempat musafir mereka, mereka menemui dan mendapat lihat berbagai-bagai benda di tepi-tepi jalan, sama ada di sebelah kanan mereka ataupun di sebelah kiri mereka. Benda yang menjadi kebiasaan seseorang yang musafir atau seseorang di dalam perjalanannya, kadang-kadang mereka menunggang tunggang, menaiki pesawat, naik kereta dan sebagainya, meninggalkan segala ahli dan kekasihnya, segala milik dan hartanya, meninggalkan kehidupan dan kesenangan yang berada di tempat, di rumah ataupun di perkampungan asalnya. Dan di saat yang mereka menunggang kapal terbang ataupun berada di atas kereta dan sebagainya, seolah-olahnya mereka menunggu kedatangan ataupun kematian yang sedang memanggil mereka. Dan tidak ada sesiapa sahaja di permukaan bumi ini yang dapat lari, yang dapat jauh ataupun dapat selamat daripada kematian, kerana itu adalah benda yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah taala, kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Setiap manusia atau setiap perkara yang bernafas itu memang mereka akan merasai kematian, dan selepas daripada kematian mereka akan dapat menerima upahan mereka dengan secara sempurnanya di hari kiamat. Barang sesiapa di kalangan mereka yang dapat menjauhkan diri daripada neraka, kemudian dibawakan mereka itu memasuki syurga Allah Ta'ala, maka sesungguhnya mereka itulah golongan orang-orang yang berjaya. Dan tidak adalah kehidupan dunia ini melainkan mata'ul ghurur, permataan ataupun tipu yang senantiasa kesenangan yang menipukan kita. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perjalanan hidup kita seolah-olah kita di dalam rihlah untuk meninggalkan alam dunia ini dan untuk kita menghabiskan perkara yang kita merasai tentang kesenangan-kesenangan hidup kita di alam dunia ini, dan menandakan kesudahan kehidupan dunia yang sementara ini, dan akan dimulai permulaan kehidupan yang sebenar ataupun kehidupan yang kekal abadi, kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala akan membongkarkan segala-gala apa perkara yang kita lakukan yauma tublas sarair, dan akan dibukakan di depan khalayak ramai tentang apakah yang kita sembunyi terhadap mereka, supaya semua manusia yang hidup di permukaan bumi ini akan menerima hisapan tentang apa yang telah ditaklifkan kepada mereka selama mana mereka gunakan umur di permukaan bumi ini. Maka di kalangan kita, siapakah di kalangan kita termasuk orang-orang yang masrur, orang-orang yang dapat kegembiraan sepanjang rehlah kehidupan di permukaan bumi, ataupun termasuk di kalangan orang-orang yang akan menerima kederitaan di kalangan kita. Maka orang-orang yang mendapat kejayaan dan kesukaan ialah seorang hamba yang tetap beriman bahwasanya tetap beriman terhadap Allah Ta'ala dan senantiasa mengingati bahwasanya kehidupan ini diibaratkan sebagai perpindahan daripada daril ina ataupun daripada dari mamarin, daripada bumi ataupun tempat perjalanan menuju kepada darul qarar, menuju kepada tempat yang Allah Ta'ala menyedia, tempat yang paling mulia dan tempat yang paling baik, daripada tempat yang menjadi darul ghurbah atau bukan kita yang memilikinya, kepada darul watan yang sebenar, dan kepada bumi ataupun tempat kediaman yang sebenar, iaitu darul akhirah. Daripada dunia, daripada tempat yang kita mewajibkan, Allah Ta'ala mewajibkan kita melakukan segala amalan dan kebaikan, kepada satu dar atau satu tempat yang hanya di sana untuk menerima balasan dan untuk mencapaikan tujuan dan permintaan kita. Daripada kesusahan menuju kepada kesenangan, dan daripada tempat yang hamba-hamba yang beriman di dalam permukaan bumi ini terlalu cintanya untuk menemui kekasihnya Allah Ta'ala dan kekasihnya Nabi SAW, mereka akan dapat menyaksi Allah Ta'ala, dan mereka juga akan dapat menyaksinya kekasih mereka Nabi kita SAW. Adapun hamba-hamba yang akan menerima kederitaan ialah hamba-hamba yang mereka hidup di permukaan bumi ini, mereka benci, mereka tidak suka untuk menemui kematian, dan mereka menggunakan segala pemberian Allah Ta'ala untuk memenuhi kesenangan, untuk memenuhi kelazatan, untuk menyahuti segala permintaan syahwat mereka, walaupun terpaksa melakukan perkara yang deraka terhadap Allah Ta'ala, perkara yang menjadi maksiatnya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olahnya mereka duduk dalam keadaan lalai, mereka terselimut ataupun dikerumuni oleh segala kelazatan dan syahwat mereka,
dengan mereka tidak merasai jaga bahawasanya di sana mereka akan diterima balasan, diterima seksa dan diterima apa yang mereka lakukan. Maka berkatanya oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Qatadah Al-Ansari, bahwasanya pernah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melalui di atas satu janazah, faqala mustarih atau mustarah minhu, faqala mustarih wa mustarah minhu, qalu ya Rasulullah mal mustarih wal mustarah minhu. Maka jawabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, al abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah. Mustarih iaitu hamba-hamba yang beriman, mereka dapat berehat dan dapat berehat daripada kesusahan dan kepenatan yang mereka dikenainya atau dirasainya melalui menuju kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi wal mustarah minhu, tetapi hamba-hamba yang kita dapat istirahat ataupun dapat selamat daripadanya ialah hamba-hamba yang deraka, hamba-hamba yang jahat, yastarihu minhul ibad, yang dapat selamatnya daripadanya oleh manusia, oleh negara, oleh segala-gala makhluk, sama ada pokok kayu dan binatang. Bermakna seorang hamba yang beriman, yang senantiasa melakukan kebaikan di permukaan bumi ini, di saat yang dia menemui Allah Subhanahu wa taala, maka di saat itulah dia dapat berehat, adalah dinamakan kerehatan yang hakiki. Tetapi hamba-hamba yang deraka dan melakukan segala kejahatan dan kefasikan, di saat yang dia menemui Allah Ta'ala, maka orang-orang lain dapat rehat daripada kejahatan dan kefasikan yang dilakukan oleh seseorang hamba itu. Maka kita akan mendapati alamat-alamat setengah-setengah di kalangan kita, setengah-setengah di kalangan orang-orang yang salihin, apabila di saat mereka nak menemui Allah Subhanahu wa taala, kadang-kala zahirnya daripada muka mereka nampaknya ada ciri-ciri kesenyuman yang kita nampaknya di muka wajah mereka, seolah-olah ada cahayanya di saat yang mereka di saat yang mereka perpisahnya daripada alam dunia ini menuju ke alam akhirat, kerana mereka sudah mendapati al-bushra ataupun berita kegembiraan yang datangnya untuk menampakkan tempat jatuh mereka bersamanya Malikil Maut yang datangnya untuk mengambil roh mereka. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya mereka-mereka yang senantiasa berkata Rabbuna Allah, iaitu mengakui bahawasa Tuhan mereka ialah Allah, serta melakukan amal-amal istiqamah di atas amal kebaikan, maka Allah Ta'ala memberikan terhadap mereka, diturunkan terhadap mereka beberapa malaikat, dan malaikat itu akan cerita, akan memberitahunya alla takhafu, tidak ada ketakutan bagi kamu lagi, wala tahzanu, dan tidak ada duka cita bagi kamu lagi, wa abshiru, dan berita gembiralah terhadap kamu semua bahwasanya kamu akan diduduki di syurga Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang beriman, saudara hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita terlalu banyak mendengar seseorang yang mengatakan, dan terlalu banyak kita mendengar perkara-perkara supaya dapat melembutkan hati kita. Setengah daripada perkara yang dapat melembutkan hati kita ialah dengan cara kita mengingati mati. Alangkah banyaknya di zaman sekarang kita mendengarkan tentang kematian-kematian, sama ada kematian melalui penyakit-penyakit, kematian melalui aksiden, dan kematian-kematian melalui bala-bala bencana, terutamanya kematian apabila berlakunya letupan bom dan sebagainya, ataupun kematian yang berlakunya peperangan dan sebagainya. Banyak di kalangan saudara-saudara kita di permukaan bumi ini
yang kadang-kala mereka mati dengan tidak ada kesalahan apa-apa, tetapi apabila jatuhnya fitnah, berlakunya peperangan dan sebagainya, maka ramailah di kalangan mereka yang menemui kematian. Apabila kita memperbanyakkan tentang mengingati kematian, maka mengingati kematian itu akan dapat melembutkan hati kita, dan supaya dapat kita mengetahui hakikat kehidupan kita sebenar di permukaan bumi ini. Sabdanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, atadruna manil muflis? Qalu al-muflisu minna man la dirham lahu wala mata'. Faqala al-muflis min ummati man ya'ti yawm al-qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dam min hadha وضرب هذا فيؤتي هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Berkatanya Nabi SAW, adakah engkau mengetahui siapakah di kalangan mereka orang-orang yang muflis atau orang-orang yang bangkrut? Berkatanya di kalangan sahabat, di atas kefahaman mereka, al-muflisu fina, orang-orang yang bangkrut di kalangan kami ialah orang-orang yang tidak ada harta wang dan tidak ada memilik hartanya. Maka sabdanya Nabi SAW, orang-orang yang bergerak di kalangan umat aku ialah orang yang di saat yang dia menemui Allah Ta'ala ataupun di hari kiamat, mereka membawa kebaikan yang banyak, sama ada salah mereka, siyam mereka, zakat mereka, tetapi mereka hidup di permukaan bumi ini dan mereka tidak melakukan kebaikan, dan huduhnya mulut perkataan mereka, buatnya fitnah, bermacam-macam fitnah terhadap saudaranya, dan kata huduh, buat itu dan ini, dan buat angkara, memakan harta orang tu orang ni, dan menumpahkan darah ataupun hak-hak Adam. Maka di saat itu Allah Subhanahu wa taala akan meminta segala kebaikannya supaya digantikan apa yang kita lakukan terhadap saudara kita di permukaan bumi ini. Apabila kebaikan kita masih lagi ada, maka dibahagikan sehingga habis kebaikan kita. Apabila habisnya kebaikan kita, sebelum lagi kita dapat menyempurnakan bayaran kita terhadap mereka, maka kita akan menerima kejahatan mereka. Kemudian apabila kejahatan mereka dilontarkan terhadap diri kita, akhirnya diri kita juga dilontarnya dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan hadis ini menjelaskan kita bahawasanya kita mesti hidup di permukaan bumi ini, selain daripada kita dapat mengabdikan atau menjadikan kita hamba Allah Subhanahu wa taala, hubungan baik kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, melakukan amalan dan ketaatan kita, juga kita jangan lupa hubungan baik kita terhadap saudara kita. Janganlah kita menyakiti mereka, janganlah kita sama sekali melakukan angkara-angkara yang menyusahkan mereka, sama ada daripada perkataan kita ataupun daripada perbuatan kita. Sebab Nabi SAW pernah sabda dalam satu hadis, barang sesiapa yang adanya di sisinya mazlamatun, mata satu kezaliman terhadap saudaranya, sama ada daripada nama baik, kita memaki hamun dia, kita kata huduh kepada dia, kita panggil lalian dia, dan kita mengumpakkan dan sebagainya, ataupun daripada sesuatu yang menyakutinya mereka, maka hendaklah falyatahallilhu minhul yaum, maka hendaklah kita meminta kemaafan daripadanya semenjak daripada hari ini, sebelum datangnya satu hari yang tidak berguna lagi dinar dan dirham. Jikalau adanya amal saleh, maka akan diambilkan daripadanya dengan qada kejahatan atau kezaliman kita, dan sekiranya tidak mencukupi kebaikan kita, akan diambilkan kejahatan mereka, kemudian kita juga menanggung kejahatan yang kita tidak pernah melakukannya. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kita menjadi seorang muslim, seorang yang beriman, yang senantiasa ada hubungan rapat, muttasilan bitaubah, ada hubungan rapat dengan kita bertaubat dan meminta keampunan Allah Subhanahu wa taala, dan bersungguh-sungguh di atas mulazamah ketaatan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, kerana kita tidak mengetahui bilakah akan diambilkan umur kita, sama ada diambilkan dengan secara serta-merta ataupun diberi peluang untuk kita sakit dulu setahun, 2 tahun, untuk kita sakit dulu dan dihinggapkan oleh berbagai penyakit seperti kebiasaan
di zaman kita ini, dan penyakit wah pinggir, penyakit kimani, dan penyakit huacai dan sebagainya, diberi tempoh untuk kita mengingatinya. Sekiranya diberi tempoh, maka itu adalah di antara rahmat Allah Ta'ala, supaya nak mengkifaratkan dosa kita, supaya memberi peluang untuk kita mengingati mati, dan untuk kita meminta keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi yang kita paling takutnya Allah Ta'ala tidak memberi tempoh kepada kita, hanya mengambilkan umur kita dengan secara serta-merta. Ingatlah bahawasanya man mata ala syai'in bu'itha alaih, sesiapa yang mati di atas sesuatu, dia akan dibangkit seperti itu. Apa yang kita lakukan kalau kita senantiasa seseorang yang beribadatnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kita akan dimatikan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan ibadat. Tetapi sekiranya jikalau kita senantiasa melazimi menderaka Allah Ta'ala di dalam maksiatnya, maka dikhawatir, ditakutnya kita akan mati dalam keadaan melakukan maksiat terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Jumaat, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apabila kedatangan kesakitan yang membawa kepada kematian kita, maka hendaklah kita senantiasa dalam keadaan akhir-akhir kehidupan kita, senantiasalah kita husnuzanna billah, senantiasa kita ingat baik terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala, serta perasaan dan pegangan kita di antara takut dan harap-harap. Takut azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan harap tentang keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah ditanya seorang pemuda dalam keadaan dia dekat-dekat nak mati, maka tanyanya, seorang tanya dia, kaifa tajiduka, betapakah atau macam manakah keadaan engkau sekarang? Maka dia kata, arjullah ya Rasulullah wa akhafa dhunubi, aku harap keampunan Allah, tetapi aku juga menakuti dosa. Aku merasai takut tentang dosa-dosa yang aku melakukan. Maka berkatanya Nabi SAW, la yajtami'an fi qalbi 'abdin fi mithli hadzal mautin illa atahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Tidak terhimpun di dalam hati seseorang hamba pada ini tempat, pada ini saat, malaikat Allah Ta'ala mengerniakan apa yang dia harap, dan Allah Ta'ala menyelamatkan apa yang dia takut. Maka marilah sama-sama kita senantiasa mengingati, merasai takut terhadap dosa yang kita lakukan, tetapi kita tidak juga lupa mengharapkan keampunan dan harapkan maghfirah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di saat yang kita menemui tentang kematian orang-orang di keliling kita, maka jangan sekali kita terlalu atau telajak melaun dan teriak dan membuatkan suara-suara seperti orang-orang jahiliah, seperti melakukan gurisan muka, soyakkan baju, kerana semua amalan ini adalah amalan yang dimurkai Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan hanyalah kita hanyalah kita sabar serta reda di atas apa yang diqada oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun tangisan dan teriakan yang keluar daripada air mata yang keluar daripada dua belah mata kita, yang sunyi daripada suara, sunyi daripada jerit, itu adalah rahmat, itu adalah perkara yang diizinkan oleh Allah, yang izinkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, innal 'aina la tadma wal qalbu yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Sesungguhnya hati juga merasa sedih, mata juga dipenuhi dengan air-air mata yang mengalirnya daripada mata, tetapi apa yang keluar daripada mulut Nabi, dan Nabi tidak akan keluarkan perkataan melainkan apa yang dirada oleh Allah.
Dan sesungguhnya perpisahan di saat yang kita memisahi dengan kekasih kita, sama ada anak kita, sama ada isteri kita, sama ada jiran-jiran tetangga ataupun kerabat-kerabat kita, tetaplah kita merasai duka cita. Maka sekadar itu dah tidak menjadi halangan untuk kita melakukan terhadap orang-orang yang meninggalkan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala ali Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala ali Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصلى الله من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.